anggota Parlimen Gombak Azmin Ali akan dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri TPM, kata sumber-sumber Bersatu dan UMNO. Sumber Bersatu yang rapat dengan Azmin memberitahu Malaysia Kini, besar kemungkinan bekas Menteri Kanan itu akan dilantik ke jawatan nombor 2 bagi membantu Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Sementara itu, tiga sumber UMNO, seorang anggota Majlis Tertinggi dan dua anggota Parlimen, turut memberitahu perkara sama. Dua daripada sumber itu, yang berbeza klaim, memberitahu langkah itu diambil bagi mengekalkan sokongan majoriti terhadap kerajaan. Sumber-sumber mendakwa Azmin mengugut untuk menarik balik sokongan terhadap Ismail bersama penyokongnya jika tidak diberikan jawatan itu. Ismail yang mengangkat sumpah Sabtu lalu hanya memperoleh sokongan 114 daripada 220 anggota Dewan Rakyat. Kem Azmin mempunyai kekuatan sekurang-kurangnya 10 anggota Parlimen, jumlah yang cukup untuk menggoncang kedudukan Ismail. Malaysia Kini sudah menghubungi pihak daripada Kem Azmin dan sedang menunggu maklum balas. Seorang anggota Parlimen daripada Kem Azmin menafikan terdapat ugutan untuk menarik balik sokongan terhadap kerajaan.